Nak ceritanya, mereka pernah mengambil jalan yang moderate, jalan yang sederhana. Masuk pelahan raya, hentikan tindakan-tindakan bersenjata. Habis pelahan raya, pemantau-pemantau daripada Amerika dan daripada kesatuan Eropah mengatakan ini adalah pelahan raya paling bersih. Bahkan yang paling adil yang pernah berlaku dalam sejarah Timur Tengah. Mereka pula tidak ditiraf. Maka bila tidak ditiraf, tanah mereka makin hari makin dirampas. Tebing Barat makin hari makin mengecil. Al-Aqsa makin hari makin terancam. Maka berlakulah apa yang disebut sebagai peristiwa 7 Oktober. Kata pula dia sebagai pengganas. Ini satu benda yang pelik hipokrasi Barat sebenarnya. Buat apa pun salah. Kita terpaksa mengakui bahawa leadership antara perkara penting jika arah menjayakan sesuatu misi sebagai contoh dia sebut Yasser Arafat tadi memang ketokohan dia cukup hebat tapi kita tidak boleh mengatakan bahawa dia relevant sepanjang masa tidak kerana apa apa kesederhanaan moderate dan sebagainya yang kita gambarkan kepada dia ia sesuai pada zaman zaman tertentu saja. kalau kita balik kepada sejarah pun Yasser Arafat bukan sekadar terlibat dalam perjanjian Oslo yang menyebabkan bahawa mereka adalah kelompok pertama yang berakhir mengiktiraf kewujudan Israel kemudian mereka diberi kuasa sebagai pihak berkuasa Palestin, Palestin Authority iaitu PLO itu sendiri yang memerintah tebing barat dan juga Gaza. Tapi sebelum daripada itu, sejak tahun 1956, dia adalah pemimpin yang mengetuai angkatan bersenjata. Tapi dia duduk kat luar. Dia duduk daripada Mesir, memerangi Israel melalui Gaza. Kemudian berpindah pergi ke Jordan. Lebih ekstrim lagi kisah -kisah itu kerana dia bergabung di bawah PLO bersama dengan Fatah yang dipimpin oleh Syed itu adalah PFPL. Iaitu satu kelompok Palestin Kristian dan juga Palestin Sosialis yang bergabung menubuhkan pertubuhan mereka sampai 67 untuk lawan Israel berduduk asal Palestin macam ni ya. Jadi bergabung bersama dengan Yasser ketika itu mereka ganas. Apa yang mereka buat? Mereka tawan setidaknya dalam dia sempat saya baca ada 5 pesawat sempat berketawan zaman itu yang ada kaitan dengan Israel kita dengar nama seperti Laila Khalid Josh Habash Laila Khalid satu orang perempuan daripada Haifa asalnya kemudian jadi pelarian duduk di Lebanon dia terlibat dalam rampasan pesawat dua kali tahun 1969 dan 1970 bila dia rampas pesawat dia tawar Israel Passenger dalam pesawat tersebut kemudian mendaratkan pesawat tersebut di Algeria buat kali pertama kemudian keluar daripada kes tersebut dia buat pembedahan plastik tahun berikutnya 1970 rampas lagi satu lagi pesawat dan daratkan di London itu juga melibatkan tawanan daripada Israel kemudian, kemudian kelompok-kelompok yang lain yang bergabung di PPLO ketika itu, di PPLS Arapat menawan tiga pesawat lagi. Sebab apa? Sebab Laila Khalid telah pun ditahan di London, di Britain ketika itu. Nak bebaskan Laila Khalid cara dia ialah mereka tawan tiga pesawat lagi daratkan di satu kawasan padang pasir di Jordan kemudian mereka keluarkan semua yang berada dalam pesawat tersebut dan mereka letupkan tiga pesawat di padang pasir yang ada di Jordan ini berlaku pada 1970. Maknanya organisasi di PPLS Arapat ini kalau kita nak katakan ganas pernah terlibat dengan aksi-aksi yang ganas, aksi-aksi perlawanan bersenjata sebelum mereka dihalau keluar oleh King Hussein daripada bumi Jordan ketika itu pindah pergi ke Lebanon 1970-an sampai 1975 mereka bergerak pula di Lebanon yang mengatakan bahawa Arafat ni lebih lembut sebenarnya mereka tidak lihat kepada sejarah secara meluas kerana ada masa-masanya ketika mana dia masuk ke Lebanon dia terlibat dalam perang di antara pelarian-pelarian dan Palestin di Lebanon PLO ini dengan Israel sampailah tak ada -ta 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 tempat kerana dia dibantai teruk oleh Israel tahun 1982 dalam peristiwa Shabra dan Chatila kemudian mereka tidak ada tempat lagi untuk berlindung dengan Arab melainkan dia pergi ke Syria ataupun pergi ke Tunisia maka bila mana situasi begitu dalam keadaan keter berdesakan akhir sekali bila mana dia ajak berunding maka dia berunding bila berunding sampailah kepada berlakunya apa berlaku, boleh katakan sebab perjanjian Oslo tahun 1993 1994 yang Arafat bersetuju untuk terima two state solution untuk terima itiraf Israel maka dia diangkat menjadi presiden kepada PLO eh, kepada pihak berkuasa Palestin eh, itu situasi dia sama juga dengan Hamas kalau kita nak katakan Hamas daripada awal lagi adalah tindakan bersenjata tidak dekat tahun 2006 ketika mana di bawah kepimpinan Khalid Mashal dan juga di bawah eh, Ismail Haniyah eh, mereka menyertai pilihan raya jadi bila mereka masuk pilihan raya mereka digalakkan bukan sekadar oleh penduduk Palestin tapi negara negara-negara Arab dan juga negara-negara Barat. Barat baik Amerika ataupun Eropah sama-sama menggalakkan Hamas untuk masuk. Bila mereka masuk pilihan raya dengan andaian bahawa mereka akan mengurangkan aktiviti bersenjata mereka kerana masuk dalam demokrasi, masuk dalam sistem. Tapi bila berlaku pilihan raya, Amerika menghantar 170 orang lebih pemantau pilihan raya. Kemudian Eropah, Kesatuan Eropah menghantar 130 orang lebih. Maka dalam pilihan raya tersebut, mereka melihat bahawa pilihan raya itu berlaku secara bersih dan juga adil. Jadi, habis pilihan raya, pemantau-pemantau daripada Amerika dan daripada Kesatuan Eropah mengatakan ini adalah pilihan raya paling bersih. Bahkan yang paling adil yang pernah berlaku aku dalam sejarah Timur Tengah. Tapi hari berikutnya bila mana diumumkan SPA umumkan Hamas menang besar, mereka mula tak nak tak Hamas. Jadi Hamas pernah mengambil jalan untuk tidak bersenjata menggunakan jalan demokrasi untuk menguasai Palestin. Kemudian apa lagi? Bila dah menang pelahara yang besar macam itu, Hamas tidak conquer uh, untuk bentuk kerajaan secara bersendirian. Dia tawar kepada Fatah dan organisasi organisasi politik lain untuk bentuk kerajaan bersama dengan dia. Tapi tekanan daripada barat, barat tekan Fatah, tekan PLO dan lain-lain untuk tidak kerjasama dengan Hamas. Kemudian apa lagi? Hanif pergi kepada tawaran kedua. Mari bentuk kerajaan bersama, hampa jadi Perdana Menteri. Hamas tak jadi Perdana Menteri pun tidak ada masalah. Itu pun Hamas kompromis. Tapi ditekan oleh Barat supaya Fatah dan juga kumpulan-kumpulan lain tidak kerjasama dengan Hamas. Berakhir dengan terpaksa Hamas membentuk kerajaan bersendirian. Mereka sabotaj pula Hamas. Kenakan sekatan keuangan, sekatan sempadan dan sebagainya. Berakhir dengan rundingan yang dibuat oleh King Abdullah Raja Saudi pada ketika itu di antara Fatah dengan Hamas. Kalau kita tengok ada gambar bagaimana Mahmud Abbas dengan Khalid Masha'al tawaf Kaabah bersama-sama, cium Hajar Aswad bersama-sama. Itu selepas daripada tanda tangan deklarasi Mekah. Raja Abdullah yang menjadi orang tengah ketika itu dan balik dari itu mereka menubuhkan kerajaan perpaduan iaitu Haniah kekal sebagai Perdana Menteri tapi menteri-menteri kabinet daripada Hamas dikurangkan Buat masuk pula ramai menteri-menteri daripada Fatah untuk bawah kabinet tersebut Gaza pula diperintah secara bersama daripada Fatah dan Hamas tapi Barat tak setuju juga maka dia menaja satu kumpulan yang diketuai oleh Muhammad Dahlan iaitu salah satu daripada cabang daripada gerakan Fatah ini dia beli senjata kepada mereka latihan kepada mereka maka Dahlan masuk pada bulan Mei 2007 untuk rampas kuasa ha, supaya jatuh kerajaan perpaduan yang dipimpin oleh Haniah ini ha, tapi tidak berjaya berakhir sekali dia pun melarikan diri daripada Gaza dan Gaza itu selepas pada peristiwa itu di diperintah sepenuhnya oleh Hamas sampai ke hari ini. Jadi nak ceritanya mereka pernah mengambil jalan yang moderate, jalan yang sederhana, masuk perlahan raya, hentikan tindakan-tindakan bersenjata. Mereka pula tidak ditiraf. Maka bila tidak ditiraf, tanah mereka makin hari makin dirampas, tebing barat makin hari makin mengecil, Al-Aqsa makin hari makin terancam, maka berlakulah apa yang disebut sebagai peristiwa 7 Oktober. Kata pula dia sebagai pengganas. Nah, ini satu benda yang pelik hipokrasi barat sebenarnya. Buat apa pun salah. Jadi isunya ialah bukan metod ataupun cara mereka nak bebas negara mereka sama ada kita katakan Hamas ni sentiasa bersenjata kononnya Fatah Rafat pula menggunakan jalan yang moderate masuk pelan raya berunding dan sebagainya tidak kenapa kalau kita tengok dalam kes sejak 7 Oktober pun beberapa kali Hamas yang bersetuju dengan gencatan senjata mereka yang banyak terlibat dalam perundingan mereka yang banyak bersetuju persetujuan yang di antara Qatar Mesir dan juga Amerika banyak disetujui oleh Hamas melainkan beberapa perkara yang kecil tapi sering tidak disetujui oleh Israel jadi sebenarnya bukan mempersoalkan Hamas yang ganas yang tidak menerima demokrasi konon-kononnya walaupun mereka telah demokrasi tapi adakah Barat itu sendiri yang demokrasi. Sebenarnya mereka yang tidak demokratik. Kenapa? Bila mana majoriti penduduk menerima satu kelompok, mereka tidak terima pula. Melainkan mereka terima kelompok yang sebulu dengan mereka. perkara ini sebenarnya telah dipersoalkan lama oleh Lee Kuan Yew. Ha, Lee Kuan Yew dulu bila orang persoalkan kenapa Singapura kononnya ada pilihan raya tapi pembangkang selalu ditekan. Media tidak bebas, ha, tidak sebagaimana demokrasi sebagaimana dianjurkan oleh negara-negara barat, terutama ha, Britain. lah. Kuan Yew mengatakan bahawa kenapa kami nak ikut cara British? Dia telah jajah negara kami 200 tahun, tiba-tiba bila merdeka kami nak kena ikut dia sepenuhnya. Kami ya, kami negara demokrasi tapi acuan kami mengikut kami kenapa kita mengetahui sosio budaya masyarakat kita dan sebagainya ha, sebab itulah pelak kita tengok pada Singapura walaupun uh, dia dikatakan negara yang tidak cukup uh, demokrasi kebebasan media tak ada pembangkang dan juga banyak ditekan ni cerita dulu eh? yang terkini tak tahu tapi negara dia menjadi sebaliknya sebagaimana yang barat acukan barat mengatakan bila kita laksanakan demokrasi negara akan lebih aman ha, kalau tak ada demokrasi maka negara tidak aman okey kemudian mengatakan negara ekonomi akan menjadi semakin baik di bawah demokrasi kemudian rasuah tak ada tapi kalau negara yang auto yang tidak ada demokrasi. Biasanya apa? Ekonomi dia teruk. Rasuah dia berleluasa. Birokrasi dia memang sangat teruk. Tapi terbalik apa yang berlaku di Singapura. Bila disebut Singapura, mereka mengatakan bahawa Singapura ini tidak demokratik. Tapi negara dia, negara ketiga paling tidak ada rasuah di dunia. Birokrat dia adalah birokrat yang terbaik di dunia. Menyebabkan satu dunia hari ini nak pergi ke Nanyang Technology University dan juga ke National University uh, Singapore and US untuk belajar cara mereka menguruskan pentadbiran negara. Kemudian ekonomi mereka yang terbaik di Asia Tenggara. Jadi maknanya acuan ini tidak sama. Mana-mana negara. Tak semestinya apa yang Barat buat itu betul. Begitulah juga dalam isu Palestin tadi bila mereka mengatakan kononnya mereka lah memperjuangkan demokrasi tapi bila mana tidak sehaluan dengan mereka maka mereka batalkan demokrasi tersebut mereka tidak iktiraf dengan demokrasi tersebut okey bagi sesiapa yang nak memahami konteks apa yang berlaku dalam geopolitik apa yang berlaku dalam hubungan antarabangsa pertembungan di antara kuasa-kuasa besar baik Amerika dengan China Amerika dengan Rusia dan sebagainya dan kaitannya dengan Palestin ini bagaimana pengaruh-pengaruh antarabangsa itu akan memberi kesan kepada perjuangan pembebasan Palestin dan akan memberi kesan kepada mereputnya kekuasaan Israel sehinggalah keyakinan kita bahawa dia akan menemui hari-hari akhir dia kejatuhan dia jadi di dalam buku ini ditulis semua benda itu jadi boleh dapatkan di ML Studio